وذرياته وأهل بيته الكريم، وإلى حضرة شيخنا ولمعلمينا ولأستاذنا، وإلى الملائكة المقربين والشهداء والعلماء والصالحين وآل كل وأصحاب كل، وإلى أرواح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنسل بينهما، وإلى أرواح والدينا وأجدادنا، وإلى أرواح أهل القبور وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله وبالله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآمنين وبحر الداهل. آمنت بالله الوحيد لا شريك له، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمة وانصر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفع نوركته في الدرم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك، الحمد لله، الحمد لله الذي رفع رتبة أهل طاعته بمحض فضله، وخفض أهل المعصية والغفلة بعدله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، تبقى مولا مولا شرح قدرة شرح المقدرة دولة يقول اللواء دي ده فقل اللواء ملوى سكالي كاتا syarhul makudi ala matnil ajurmiyati. Sebuah dah ada dah. Syarhul makudi ala matnil ajurmiyati wahwa syarhul imami al alimi al muhaqqiqi wal ustadhi al lughawi al mudaqqiqi الشيخ أبي زيد عبد الرحمن بن علي بن صالح الماكودي على متن الأجرومية للعلامة ابن أجرومي الصنحاجي شرح الماكودي. شرح جدي خبر، syarhu jadi khabar bagi mubtada ya mahzu takdir huwa. Huwa syarhul makudi, huwa yaitu apa dia apa ni haza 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 syarhu haza bermula ini hazal kitabu, ini kitabnya haza hazal kitabu syarhul makudi. Dan syarah bagi kitab Makudi. Al-Makudi nama kitab dia. Syarah-syarah ala. Kalau dia kata syarahu. Syarah-syarah di atas mata Al-Ajurmiyati. Wahuwa syarahul imami. Al-alimi. Al-muhaqqiqi. Wahuwa dan yaitu syarahul Makudi. Syarah bagi makudi ini syarahul imami dan syarah bagi imam al-alimi ya alim al-muhaqqiqi ya muhaqqiq wa huwa dan yaitu syarahul makudi
syarhul imami, la syarah bagi imam. Al imami, tari imam. Al imami huwa, huwa lughatan al mutabba'un atau al mutba'un. Huwa lugh, jadi al imami imam ni dipecah kepada dua. Imam pada lughah, imam beristilah. Al-imami huwa, huwa lughatan al-mutba'un, huwa yaitu al-imamu pada lughah, percakap apa ya bahasa Arab, al-mutba'un atau al-mutaba'un, maknanya diikut akhir dia. Imam mana ya ikut dia, tak imam. Wastilahan man yasihu aliqtida'u bihi. Wastilahan, dia beristilah, imam beristilah ni berdia tarikh dia. Man yasihu aliqtida'u bihi, ialah mereka yasuh oleh ikut bihi dengan dia, dengan man. Itu tarikh imam beristilah. Wastilahan man yasihu aliqtida'u bihi, ialah mereka yasuh oleh ikut bihi dengan dia, dengan man tu. Itu beristilah. Maknanya dah nak jadi imam ni biasah dulu, biar boleh orang ikut dia dah. So dari segi baca air dia, perbuatan dia, nasuh belakang, perkataan ni, baca air dia, we kena molek, orang boleh ikut dia. Itu beristilah lah. Al-alim, sifat yang pertama bagi al-imami. Siapa al-imami? Al-alimi ya'alim. Dia ni orang ya'alim. Apa dia al-alimi? Al-alimi huwa, tarikh al-alimi, al-alimi huwa al-muttasifu bil-ilmi, walau kana al-ilmu bimas'alatin wahidatin. Itu tarikh pun al-alimi. Al-alimi huwa al-muttasifu bil-ilmi, walau kana al-ilmu bimas'alatin wahidatin, sawa'un kana bitariqi al-kasbi au bitariqi al-faydi al-ilahi, wa huwa al-ilmu al-laduniyu.
al-imam. Al-imamu huwa lughatan al-mutabba'un. Atau al-mutabba'un baca. Wastilahan man yasihu al-iqtida'u bihi. Al-imam huwa yaitu al-imam lughatan pada lughah al-mutabba'un. Mana yang diiku akhirnya. Wastilahan dia beristilah man yasihu al-iqtida'u bihi. Ialah mereka yasuh oleh ikut dengan dia dengan man. Itu al-imamu. Al-alimi. Al-alimi sifat ia pertama bagi al-imamu. Siapa dia al-imami? Al-alimi orang yang alim. Apa tarik alim? Huwa iaitu al-alimi. Al-alimu al-muttasifu bil-ilmi. Ialah orang yang bersifat ia nak ilmu. Orang ada ilmu. Tak kira orang tu buat ni ilmu banyak apa. Sikit tak kira asal ada ilmu. Apa tak alim? Huwa iaitu al-alimu ni al-muttasifu bil-ilmi. Ialah orang yang bersifat ia dengan ilmu. Maksud orang yang ada ilmu. Walau kanal ilmu bimas'alatin wahidatin. Dan jikalau adalah ilmu itu ialah ada ia dengan masalah dia satu. So masalah dia reti. Apa kan alim tu? Walau kanal ilmu kainan bimas'alatin wahidatin. Jikalau adalah ilmu itu ialah ada ia dengan masalah ia satu. Maksudnya itu sama masalah saja. Orang alim tak? Sawa'un kana bitariqil kasbi. Sama sahaja ada ia oleh ilmu. So gitu. Au bitariqi al-faydi al-ilahi. Atau dengan jalan lipuh kurnia. Ia bahasa Tuhan. Apa dia? Wahuwa al-ilmu al-laduni. Wahuwa dan yaitu al-faydi. Al-ilahi ini. La ilmu laduni. Ha, ia tak mengerti apa yang perbuatan dia. Begitu lah. Itu tak ada ya. Al-muhaqqiqi. Sifat yang kedua bagi al-imami. Lagi pula al-muhaqqiqi orang yang mandat apa ni ya muhaqqiq mana ya tahqiq sungguh ilmu dia tu apa al-muhaqqiqi yakni orang yang mendate ia ake masalah setor dengan dalil ni ahli sungguh muhaqqiq ni muhaqqiq lagi mudaqqiq pula kata al-muhaqqiqi orang yang mendate ia ake masalah segitu dengan dalil tu bagi muhaqqiq. Wal ustazi dari ustaz atas pada al imami. Wal ustazi al-lughawi al-mudaqqiqi de ustaz al-lughawi sifat ia pertama lagi al ustazi. Ustaz ia bahasa lughah. Dia ni halusi segi ilmu lughah ni. Lagi al-mudaqqiqi ia halusi ia ake maknanya seorang yang mendate ia ake elak di atas dalil. Lebih lagi tu mudaqqiq. Al-mudaqqiqi mana ia halus ia maknanya orang yang mendate ia aku dakiki ia halus ia al ustaz bukan dia halus halus si ilmu dia tu apa dia mana mudakti maknanya ataupun yakni seorang yang mendate ia ake elak di atas dalil atau orang yang mendate ia ake dalil di atas dalil itu mudakiknya. Wal ustazi
apa tarikh ustaz dah. Al ustazi huwa huwa al mahiru fi kulli fannin minal ulumi. Ustaz wal ustazi huwa al mahiru fi kulli fannin minal ulumi. Huwa yaitu al ustazuni al mahiru ialah la orang ye mahai sobe melere pakai sobe besar piyoh panjang pakai sebeh tekok buat tukak deh panggil tok guru ada pakai tok guru tok guru angka habla aku zaman lo ni kan lo ni wang apa ni tren tu PPC oh tok sebeh tekok bagai panggil tukak so ha tu gemot besar deh piyoh panjang tu ha. Betul lagi, orang kucuk ke sini dia. Allah, tak guru, tak guru. Padahal tak guru. Ustaz yang sungguh, orang tak situ, orang tak kucuk tak sini. Orang tak kenal mana ustaz-ustaz. Biasa, moyong, tak guru dah. Ha, bukan tak guru tu dah. Ha, nampak debel dah. Ha, nak tukar besarnya, dengannya, jalan dah. Ha, tak guru dah. Siapa dia ni? Al-alimi. Mani al imami al alimi al mudaq al muhaqqiqi al ustazi al lughawi al muhaqqiqi siapa dia asy-syaikhi
Asy-syaikhuna. Asy-syaikhu huwa fil asli. Asy-syaikhu huwa, yaitu asy-syaikhu fil asli, pada asal. Masdaru syaikhu. Ya, masdar. Ibra syaikhu. Pada asal apa ni? Pada asalnya dia masdar. Dia masdar. Maksudnya ada madi ni. Masdar daripada syaikhu. Yuqalu dikatakan syaikhu ya syaikhu syaikhan. Syaikhu ya syaikhu syaikhan. Maknanya asy-syaikhu di segi ilmu sharh. Dia ni masdar. Di segi ilmu nahwu dia isim. Ada. Summa kama dia wusifa bihi mubalaghatan. Summa kama dia wusifa bihi disifat. Disifat bihi dengan dion asy-syaikh ini mubalaghatan. Ha keadaannya bersangat lebih kan. Wa yasihu ay yakuna sifatan musyabbahatan. Desoh, mana boleh kata juga desoh ay yakuna bahawa ada iyo lap asyaikhu ni sifat musyabbahah. Musyabbahah dia panggil. Jumpalah aku hal panggil. Jadi asyaikhu ni dua dia dikatakan dia ni sip orang pun sip orang mubalah lapa yang lebih ataupun pemusyabbah. Sebab itu tak bisa orang wahuwa fil lughati, dan yaitu asyaikhu pada lughah. Apa yang bahasa Arabnya tak apa tadi tadi dia man jawazal arba'ina wahuwa, dan yaitu asy-syaikhu fil lughati pada lughah man jawazal arba'ina, ialah mereka yang melampaui akil umur 40 tahun. Dia ada 40 panggil syekh. Dari segi lughah man jawazal arba'ina, ialah mereka yang melampaui ia, mana yang lebih ia akil umur 40 tahun. Apa kata begitu? Li'annal insana, sebab apa dikatakan asy-syaikhu belum 40, lebih 40. Li'annal insana, kerana bahawa semanusia madama fi batni ummihi yuqalu lahu janinun. Li'annal insana, kerana bahawa semanusia madama fi batni ummihi, selama masa ada ia di dalam perut ibunya, semasa di dalam perut ibu dia tu, yuqalu lahu dikatakan baginya, bagi al-insan dikata janinun, panggil janin di dalam perut ibu mula-mula tu, panggil janin. Sebab apa kata apa dikatakan janin? Lijatinanihi wastitarihi. Lijatinanihi kerana menutupnya. Nama dia ditutup. Kerana tertutupnya janin itu. Wastitarihi de. Nah, sebuah kata melodik. Mana apa ni? Sembunyi. Wastin mana sembunyinya janin itu. Ataupun al-insan itu. Lijatinanihi kerana tertutupnya al-insan. Boleh. Dia sembunyinya al-insan. Duduk dalam ibu lah. Semuanya tu lah panggil janin. Waba'adal buluhi, dia kamar dia pada balik. Waba'adal wada'i, waba'adal wada'i, dia kamar dia pada beranak. Apa beranak? Patut baik buah, patut baik buah. Yukalu lahu dikatakan waktu mana beranak lah. Ambil pada beranak, dikatakan bagi-bagi al-insan tu tiflun wa zurriyatun wa sabiyun. Tiga nama dia. Tiflun, zurriyah, sabiyun. Pada beranak tak? Wa ba'dal buluhi, de kama dia pada balik. Pada balik, yuqalu lahu dikatakan bagi bagi al-insan syabun wafatan. Dikatakan pemuda. Syabun wafatan. Atau berapa ya?
Wabak ada salah si deka mari pada 30 pada umur 30. Umur 30 ni kena kata yuqalu lahu kahlun. Dikata ke. Okay. Bahasa maka al insan kahlun. Baikkan orang seluruh tubuh lah kahlun ni. Tubuh tu umur 30 tu. Wabak ada arba'ina deka mari pada 40. Lepas 40 umur 40. Yuqalu li Zakari syaikhun wali ungsa syaikhatun. Dikata ke bagi laki-laki syaikhun kalau umur 40 kata dia bagi perempuan syaikhatun. Kalau kita kata syekh dia umur 40 kan ia apa ni ia comel orang yang tukar dia umur 40 ia sunnah Nabi umur 40 ni umur belah-belah. Potokak tak salah tak apa potokak apa panggil kan nama sunnah nam tak apa. Tak ada soalnya jangan nonjo benar lah. Tu ada dengan kita lah. Ya wali-wali kalau kita pakai tuan ni kan pakai tokak lecet tu guru. Kita pakai tokak bu tu guru ni. Pakai tokak lah. Wafi al-istilahi atas pada kata filawat. Dapat istilahnya apa ada asyikhi. Man balagha rutbata ahli al-fadli. Walau kana sabiyan man balagha ya mereka ye melampaui akan martabat akan pangkat ahli kelebihan man balagha rutbata ahli fadli mereka ye melampaui mana ye lebih ye melampaui ia akan martabat akan pangkat ahli kelebihan walau kana sabiyan dan jikalau ada ia man balagha ni lah kanak-kanak sekalipun tapi dia lebih di ilmu dia dah. Ha, maka panggil syekh. Asy-Syaikh Abi Zaidin Abi Zaidi boleh kata Zaidin boleh Zaidi kalau baca Zaidi mari sesuai itu apa Abi Zaidi Abdir Rahman jadi pun Abdir Rahman pada pada Abi Syekh Abi Zaidi Abi Zaidi pada pada Syekhi Abdir Rahman ibni Ali Abdir Rahman ya anak Ali Ali ni ya anak Saleh Al-Makudi ia dibasa akhirnya pada kampung Makudi ala tak ada syarhi syarah di atas mata Al-Ajurmiyati Lil-Alamati le taluk mahzuh jadi ha pada matnil Ajurmiyati hala kaunihi kainan Lil-Alamati ha kada enyo mate jurumiyah ni ialah ada ia bagi al-alamah orang sangat alim al-alamah siapa dia ibni ajurumi as-sunhadi pada pada al-alamah tu ibni ajurumi as-sunhadi tambihun qad wada'na bi asfali safhati risalataini jalilataini tambihun ai haza tambihun bermula ini satu kejagaan jaga ni nak beringat apa dia kata qad wada'na sesungguhnya mahata oleh kami meletak oleh kami bi asfali safhati dengan sebelah bawah safhah ni dia ada bawah dia dah kita ni ada bawah dia tu bi asalif safhati risalataini jalilataini serta ini jadi maf'um bagi pani wada'na tu mahata dan ake dua risalah jalilataini ia elok kedua-duanya al-ula tata'allaku bijahi zaidin wasaniyatu tata'allaku bil mabniyati bijak bijak bijak
bijak azaidin kita. Al ula bermula risalah yang pertama. Tata alaku bijak azaidin. Lah bergantung ia al ula ni dengan lapan dengan kalimah ja azaidin. Ha kita. Bukan bijahi tu. Bijaa. Bahaja azaidun. Ja'a'in. Ada bija'a Zaidin. Bija'a Zaidun. Anaknya bahaja'a Zaidun lah ke mana dah. Wasaniyatu. Ada al-ula kata. Ada al-ula ni. Tulis. Kata ni lah namanya tulis. Al-ula. Al-ula. Tata'allaku. Oh ni. Dia kata risalatun tata'allaku dah. Tak serupa. Oh ya gini. Kita lah. Baru dah. Kita baru ni. Wabiha mishihi dah. Gitu. Wabiha mishihi risalatani. Lissayidi Ahmadi Zaini Dahlan. Tak serupa. Alah kita baca lah. Baca dulu apa ni. Oh lama dah. Dia kata tak lama ni bagi ni baca. Ha, baru ni wabiha mishihi. Al-ula tata'allaku bija'a Zaidun. So, wasaniyatu tata'allaku bil mabniyati. Dan yang kedua, insya-Allah ia kedua bergantung ia dengan selebihnya bina e. Ah, habis tu. Patah dah lagi kata lama ni. Wakilahuma lil alamati al muhaqqiqi asy-syaikhi Dahlani rahimahullahu ta'ala. Dia kata apa ni? Dia tiap-tiap satu ke dua-dua salat ni, ini risalah ta'ala ni, ialah bagi al-allamah al-muhaqqiq Syekh Zaini Dahlan rahimahullahu ta'ala. Tuhan luar dah. Tak sopan apa lama ni. Dia kata lagi pada lama lagi kata sama sikit lagi wa in apa ni wa itmaman lil faidati qad ja'alna matnal ajurmiyati bi a'la safhati mashkulan syaklan taman. Dia kata wa itmaman dem sempurna bagi faedah qad ja'alna sesungguhnya menjadi oleh kami matnal ajurumiyati akemate jumiyuh tu menjadi bi'a'la sofhati dengan sebelah atas bagi sofha. Ya sofhati ni, sofha ni orang panggil apa ni, halami kitab. Mashkulan digaris akhir ya syaklan taman aku sebagai garis saya sepenuh. Ya buat garis saya lah. Kalau apa ni di atas tu mata jerminya. Tengah tu tak tengah tu syarh makudi. Ya dok kagak ser. Kalau kita apa ni? Sebaru ni ia bersih pandu tepi belah tepi je. Tepi belah tepi. Dalam tu syarh makudi ya. Tepi itu apa ni? Tepi itu orang panggil apa ni? Tata'allaku bija azaidun tu dah. Dia kata apa ni? Mata jarminyuh duduk sebelah bawah, sebelah atas sofaha. Kalau kita lama ni. Di sebelah atas tu pun lama gitu je ni. Ada sepuh ustaz. Ada dah. Ada sepuh. Oh, baru belakang dah. Mungkin dia baru belakang. Ustaz nak mati dia. Ada. Ada yang dalam. Ada yang dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bima'rifatil adabi wa syaraha sudurana li fahmi asrari lisanil arabi hatta ijtanaina min atiri zahrihi wa yani'i samarihi ma jadat 'alaihil 'ainu wajtanaina min ara'isi
urarihi wa nafa'isi durarihi ma taqirru bihil ainu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin an-nabiyyil awhadi akramu man mu'isa lil ibadi wa afsahu man nataqa. Eh, boleh baca dua wajah, boleh baca akram boleh, akramu, akrami, akramu boleh, akrami boleh. Kalau baca akramu, baca afsahu. Kalau baca akrami, baca afsahi. Ibai atah pada akramu, afsahi. Wa afsahi, wa afsahu man nataqa bidhadi faradallahu an faradallahu an alihi albararihi wa ashabihi alkhiyarah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kitab baru ada Al-Quran dah sana. Ada Al-Quran. Ha, ada Al-Quran. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalna inna bahawasanya kami Allah Ta'ala kata kami Allah Ta'ala inna bahawasungguhnya kami Allah Ta'ala kata anzalnahu manurunglah oleh kami hu akadiyak alkitab Qur'anan hala kaunihi Qur'anan hakade'enyo alkitabi Al-Quran Arabian ye bahasa Arab la'allakum ta'qiluna mudah-mudahan kamu reti oleh kamu depehe oleh kamu. Maka di sini ni musannif baca musannif mendatang ke Al-Quran ni inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ni sebab apa? Ni sebagai dalil. Sebagai dalil abang apa ni? Haza dalilun ala annal ilmal araba mawjudun fil Qur'an. Dalil dia dah. Jadi apa ni? Musannif mendatang ke Al-Quran ni inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qiluni bahawa sungguhnya kami menurunlah oleh kami akedio ake alkitab Qur'anan halak Qur'an habadho anzalnahu halakawnihi Qur'anan hakade'enyo alkitabi dah Qur'an. Qur'an tu Arabian. Sebab ada kata Qur'an. Qur'an Arabian ia bahasa Arab. Bukan Qur'an tu bahasa Melayu. Bukan Qur'an tu bahasa lain. Sebab apa gitu? La'allakum ta'qiluna. Mudah-mudahan kamu reti oleh kamu, depehe oleh kamu. Maka di sini ai haza dalilun ala anna ilmal arabi mawjudun fil Qur'an. Haza bermula ini ayat ni. Haza ini ayat ni ialah dalil, menjadi dalil di atas bahawasa ilmu Arabi tu, ilmu Arab ni ialah ada ia di dalam Al-Quran. Maka adalah dalam Al-Quran ilmu nahwu, ilmu bahaya, ilmu ma'ani, ilmu mantik, ilmu badik dan sebagainya. Dalil kata apa ni? Arabian. Arabian tu nak mengatakan bahawasanya Al-Quran tu ada ilmu nahwu,
ada ilmu sorah, ilmu bayar, ilmu ma'ani, ilmu mantik, ilmu badik dan sebagainya dah. Mendalil. Kalau tanya mendalil kata, Al-Quran itu ada ilmu nahwu, ilmu sorah. Mana? Ni kata ni. Mendalil-dalil dia ni. Kata berfirman, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan. Ia bahasa Arab. Maka kita perhasil itu bahawasanya, Al-Quran itu ada ilmu nahwu, sorah, mantik, bayar, ma'ani dan sebagainya dah. Itu dalil, itu dalil dia. Kalau tanya mana dalil? Kata, mengaji nahwu mana dalil? Kalau Al-Quran, ni dalil. Ni nahwu dia dah, dalil dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Ar-Rahmani Tuhan yang amat pemurah, Ar-Rahimi lagi Tuhan yang amat mengasihani. Ini terbahas subhanallah, panjang terbahas bismillah dia. Alhamdulillah alladzi nawwara qulubana bima'rifatil adabi. Alhamdulillah bermula segala puji-puji itu, ataupun alhamdu bermula puji-puji itu. Ini berdua kali ya. Ataupun bermula segala puji-puji itu. Yang ni puji yang empat lah. Kalau itu, mana puji itu? Puji yang empat. Nama itulah. Paling lebih alhamdu dah. Pada alhamdu dah ya. Itu nama itulah. Bermula segala puji-puji itu, yang ni puji yang empat tu, lillahi ay mukhtasun lillahi au milkun lillahi. Alhamdu jadi mubtada, lillah la ta'alluq mahzu jadi khabar. Kelihat tu khabar apa tali khabar. Tadi khabar ianya mukhtasun au milkun lillahi. Bermula segala puji-puji itu ialah tertentu ia atau milik ia bagi Allah. Allah Allah allazi kepada Allah. Allazi isim mausu sifat kepada Allah. Allah mana? Allah allazi nawwara qulubana. Tuhan yang mencerah ia. Allazi nawwara yang mencerah ia. Allah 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 yang mencerah ia allazi. Mencerah qulubana akan segala hati-hati kami. Hati kepada kami, kami ai ma'ash makhluqin. Qulubana mahwagin nawara. Tu ia mencerah ia ya Allah, zi ya Allah, akan segala hati-hati kami. Hati kami ai ma'ashira al makhluqin. Segala makhluk ni, segala makhluk ni mencerah bi ma'rifati. Batal kata nawara. Mencerah bi ma'rifati ai bisa babi ma'rifati. Sama lagi. Bisa babi ma'rifatil adabi. Dengan sabak mengetahui akal adab. Geti adab sebab tu orang yang ada adab ni comel perangai. Mengetahui ni bani mencerah-mencerah bi ma'rifati ai bisa babi ma'rifatil adabi. Dengan sabak mengetahui akal adab. Ia reti adab. Orang ada adab. Allazi nawwara qulubana bima'rifatil adabi ay al-ma'na. Tebah lagi. Apa dia makna dia? Ay al-ma'na alladhi nawwara tu. Ia mencerah dengan makna ay. Ay al-ma'na alladhi ja'ala qulubana munawwaratan bisababi ma'rifatil adabi. Apa lagi tu? Ay al-ma'na bermula maknanya alladhi ja'ala qulubana munawwaratan bisababi ma'rifatil adabi. Tuhan yang menjadi ia
akan sudah hati-hati kami munawwaratan ake diceroh ake dia. Diceroh ake dia ake hati kami ni dengan sabar mengenal dereti ake adat. Ya orang tiak, orang reti adat ni orang comel. Sebab tu apa ni dikatakan? Dikatakan al adabu fauqal ilmi. Adat tertinggi pada ilmu lagi dia. Ini comel ni. Sebab tu pun alih-alih pada al-adabi. Alih-alih pada al-adabi dihatta bagi lilistighraqi. Alih-alih pada al-adabi maudu'un lilistighraqi. Dihatta kita bagi menghabisi. Mananya? Mananya apa, apa dia menghabisi? Mananya? Segala ada-ada. Ada segala dah. Ma'rif adabi dengan mengetahui segala ada-ada. Apa bersegala alilah dihantar lagi siraki mana menghabisi segala adat-adat. Maknanya ilmu adabi ni, ilmu adat ni bila adat kita tu tidak terosok, comel, baik. Bila adat seorang tu baik, comel, maka cerahlah hati kita. Ah, tidak bahagia maksudnya. Maksudnya ilmu adabi ni, ilmu adab bila seseorang itu ilmu adab dia tak rosak, comel, elok, maka cerahlah hati dia. Ha, itu maksud itu bahasa Melayu dah. Jadi cerah hati, cerah hati seseorang dengan sabar, elok, comel adab dia. Ada. Tu dalil bahasa dia. Wa syaraha sudurana atah berkata nawwara wa syaraha sudurana li fahmi asrari lisanil arabi wa syaraha sudurana wa syaraha de membuka ia wa syaraha sudurana de membuka ia ya allazi Allah sudurana akan segala hati-hati kami. Tak ada hati. Wa syaraha sudurana. Sudurana jamak daripada sadarin. Jamak sadarin. Wa syaraha de membuka ia, ia allazi Allah sudurana akan segala dada-dada kami. Sudurana akan segala dada-dada kami membuka ni lifah lifahmi la tak kata apa ni syaraha membuka lifahmi asrori lisanil arabi bagi paham dereti akan segala rusio-rusio bagi lisan arabi lisani ai lughati lisani ai lughatil arabi bagi lughah Arab. Kalau buka dada kami ni bagi paham, bagi reti ake rusio-rusio lughah Arab, lughah Arabia. Wa syaraha sudurana de membuka ia ya allazi sudurana akan segala dada kami membuka akan segala dada-dada kami sudurana jamak pada sadarin lah, jamak sadarin. Membuka ni li fahami bagi paham. Li fahami bagi paham, bagi reti asrori ake rusio-rusio lisani ai lughatil arabi. Ake lughah Arab. Apa dia lisan Arabi dia asrori rusio-rusio lughah Arab apa dia asrori lisan Arabi ni apa dia yakni rusio-rusio lughah Arab yakni ilmu nahwu ilmu nahwu
minal maf'uliyati wal fa'iliyati wal idhafiyati wal haliyati was sifati wal badali ila akhirih. Ada rusyo lisan Arabi yakni ilmu-ilmu nahwu ay minal maf'uliyati wal fa'iliyati, daripada keadaan maf'ul de pa'i de idhofa de ha de sifa de bada. Lagi dah. Itu panggil apa ni? Rasio-rasio ilmu nahwu ni. Rasio-rasio logoh Arab mana? Yaitu ilmu nahwu. Ilmu nahwu tu daripada keadaannya maf'ul, de keadaannya fa'i, de keadaannya idhofa, de keadaannya hal, de sifat, de bada dan sebagainya. Jadi Arabi ni, lisanil Arabi tu idhafah, idhafah lisani kepada al-Arabi orang panggil jadi paling Arabi ni dikatakan majazul mursal sini.
lisan asrar asrari asrari lisan arabi bani rusiyo logoh arab apa dia minal ulumi nahwihi dari bahasa ilmu bahasa ilmu nahwu bahasa nahwu minal maf'uliyati wal fa'iliyati wal idhafiyati wal haliyati was sifati wal badali ila akhihi bilangilah daripada ia bahasa maf'ul dan ia bahasa ba'i ia bahasa idhafah ia bahasa ha sifat pada dan akhirat lisanil arabi lisan mana asal mana dia ni lidah lisan nama ana lughati ya maksudnya orang panggil fahuwa majazun mursalun fahuwa maka yaitu lisanil arabi ini la majaz mursal segi majaz mana majaz mursal min itlaqil mahalli wa iradatil hali fihi wa alaqatuhu al mahalliyah wal qarinatu al haliyah di sini orang panggil apa ni majaz mursal majaz panggil pinjam ni mana sebab balisan mana lughati sebagai majaz mungkin orang ya hakikat sungguhnya lisan lidah itu bangun majaz itlaq min itlaqi al mahalli beritlaq akal al mahalli mahalli mah tepat lidah mah tepat apa luar tu duduk kan mah tepat tapi hendak hendak wa iradati al hali fihi dan menghendaki itlaq akal mahal dan menghendaki akal al hali fihi apa dia al-halifihi? Al-halifihi iaitu iaitu benda ia jatuh pada lidah lah iaitu lughati lughah tu panggil orang panggil al-halifihi menghadam lagi akhir al-halifihi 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 yakni benda ia jatuh pada lidah tu iaitu al-lughatul arabi lah al-lughatul arabi tu lughah bahasa Arab tu panggil al-halufi wa alaqatuhu dem alaqahnya katungnya no kalimah sapuh bagi apa ni majas ni wa alaqatuhu dia beralaqahnya kalimah sapuh akhir dia ke majas al-mahalliyah ya al-mahalliyah apa al-mahalliyah iaitu ia membuka akhir rusia luruh arah tu mana dia membuka seperti kalimah-kalimah de'arok dia membukanya ilmu naham ilmu tak apa panggil al-mahaliyah yang membuka sabak aja sebab salah tu jadi apa ni al-mahaliyah iaitu dia membuka akhir rusia-rusia luar arak lah. Seperti kalimah-kalimah depan mana kalimah luar arak seperti kalimah de'arok dah teman dia apa ni si Arab Rasiyah yang Arabi tu ia dia membuka ni ialah an-nahu ilmu nahu wal qarinatu al-haliyah dia mengkainuh dalil dia lah al-haliyah apa al-haliyah al-haliyah iaitu nak tahu akhir luruh tak apa tu al-haliyah nak tahu ilmu Arabi mengaji nahu lagi selagi kata qalu asrari asrar arabi ni sini ni pada kata sini sekarang ini orang panggil dinamo ke atau dikata ke juga bara'ah sini orang panggil bara'ah istihlali sama dia bara'ah ada tiga lah bara'ah ada tiga pertama bara'ah tu al-istihlali nama dia no? Yang kedua bara'ah tul maqlali ketiga bara'atul maqta'i ta'rif bara'ah al-istihlali hiya zikrul musannifi amamal maqsudi ish'aran bimaqsudihi al-ati ta'rif dia sini dikatakan bara'ah istihlal hiya yaitu bara'ah al-istihlali ni zikrul musannifi tersebut oleh musannif
amal maksudi pada hadap maksud. Menhadap tujuan dia ni. Apa sembuh isyaran kerana memberi ketahui bi maksudihi alati. Dengan maksudnya musannif ialah akan datang. Sini musannif sebut dia kata asrori searabinya. Rasio-rasio ni lugha Arab. Sini kita faham bahawasanya akan datang musannif nak bicara. Kalau kita dia ni tentang lugha Arab. Ha sini dah. Jadi maka sini dikatakan bahawa istilah sebab apa? Sebab musannif sebut mula-mula sini dah. Maknanya akan datang musannif nak bicara nak bahas. Kalau kita dia ni tentang lugha Arab. Maka sini dikatakan baru'ah al-istihlal. So sebab ini kata-kata dia kata apa ni al-lazi rof'ah. Kata rof'ah tu kata nak bahan-bahan rokok. Selanjutnya baru'ah al-makla'ut al-hiyya wahiyya wahiyya hiya hiya an yadhkural mutakallimu fi kalamihi ma yadullu alal hamdi hiya yaitu bara'ah maklak ni bahawa menyebut oleh mutakallim. Mutakallim ni benar musannif apa maksudnya kalau orang berkata bahawa menyebut oleh mutakallim oleh orang yang berkata orang bercakap tu sebut-sebut fi kalamihi pada cakap apa nyu kalim disebut ma yadullu alal hamdi akibare ia menunjuk iyo iyo ma di atas puji. Kalau kita dia sebut bapa puji dahlah tu abang bara'ah maklat. Selagi bara'ah al-maqta ia an yadhkural mutakallimu fi kalamihi ma yadullu au ma yush'iru ala al-iqtitali hiya yaitu bara'ah maqta ayat koral mutakallimu ialah bahawa menyebut oleh mutakallim oleh orang yang berkata sebut pada kalamnya pada cakapnya kalim disebut akibara yang menunjuk ia atau bara yang memberi ketahui ia yang mak menunjuk mengetahui di atas kesudahan. Sebab kata, sebab ini satu contoh sebab kata khotimatun ada tu, nak ambil ke bahasa dia tu. Jadi khot, kalau jumpa kita ada jumpa kita kata, dia kata khotimatun. Haa, tu jual tu, panggil bara'ah maketok ni panggil nasib dekat ni bahasa dia tu. Kalau khotimah panggil bara'ah maketok panggil. Dia kena belah ni dia. Asal lagi. Hatta kada sambung hatta jtanaina. Kena berarti hatta ijtanaina. Aku bagi dah alih tu. Hatta ijtanaina. Sehingga ijtanaina mamung oleh kami atau oleh kita. Hatta ni hatta jatanaina jadi apa ni hatta ni royoh ni hatta ni royoh hatta ni dia tak bagi royoh royoh pada kata syarahat membuka-membuka di Allah ni kepada kami ni hatta jatanaina sehingga memung dan mengambil oleh kami atau oleh kita hatta jatanaina sehingga memung dan mengambil oleh kami min atiri zaharihi daripada bau-bau daripada bunga-bunganya wayani samari wayani samarihi
wayani ing apa lakon ni ya cakapin ngapa ni ngemajah lakon ni ya. Wayani ing samarihi wayani ing wayani ing samarihi de ye masuk masuk sedap samarihi buahnya apa ni bahan belakang dia buah ni dulu majadat alaihi al-ainu ma akebare ma tu mahkum bagi ijat tanayna min dia min atiri tu min bayan bayan mukaddam pada ma belakang ma akebare jadat alaihi al-ainu ye elu alaihi di atas nyetah ma tu al-ainu oleh mata hatta ijatanaina sehingga memungu dan mengambil oleh kami min atiri min terbayar mukaddam pada ma belakang asal dia hatta ijatanaina ma jadat alaihi al-ainu min atiri zahrihi wa yani samarihi belakang itu sehingga memungu dan mengambil oleh kami ma akebare jadat alaihi ye elu alaihi di atas atas ma al-ainu oleh mata apa dia ma min bayar pada ma min atiri zahrihi daripada atiri zahrihi min atiri zahrihi daripada bau-bau we daripada bunganya bunga sel arabia pemih khoda zahrihi min atiri daripada bau-bau daripada bunganya bunga sel arabia bunganya bunga lisanil arabi bunganya bunga bagi luar Arab atau jadi idopak dah idopak idopak jadi apa ni idopak idopak apa ni atiri kepada zahrihi dah boleh bahas dua dah. Idhofa atiri kepada zahrihi tu. Idhofa bima'na min. Satu. Letak kedainya. Min atiri min zahrihi. So, gitu. Atau idhofa atiri kepada zahrihi. Idhofa sifat kepada mausuh. Letak kedai. Ay min zahrihi al-atiri. Dapat dia tau. Idhofah atiri kepada zahrihi yang pertama, idhofah bima'na min. Tak kedai min atiri min zahrihi. Satu. Yang kedua, idhofah sifat kepada mausuh. Tak kedai ai min zahrihi al-atiri. Min zahrihi daripada bungonyo. Bungo sil arabi. Min a bani min min zaharihi daripada bungonyo bungo di Arabi al-atiri ye berbaung ha gitu ye berbaung ye berbaung kama dia idhofa zahari kepada ho dah idhofa zahari kepada ho min idhofati al-mushabbahi bihi ila al-mushabbah idhofa zahrihi mana idhofa kho idhofa zahri pada kho tapi soda zahrihi idhofa zahri kepada kho min idhofati al-mushabbahi bihi ila al-mushabbah ai
ay min lisanil arabi al musyabbahi bizzahril atiri fi rukbati fihi. Hati mula lah. Wa idhafatu zahari ilal ha'i min idhafati al musyabbahi bihi ilal musyabbah. Idhafah zahari kepada ho dan idhafah musyabbah bih kepada musyabbah. Tak ada ay min lisanil arabi al musyabbahi bizzahril atiri, daripada lughah Arab al musyabbahi ia diserupa akhirnya bizzahril atiri dengan bunga ia berbang. Serupa-serupa tu fir rugbati fihi, pada pihak gemar suka nak padanya pada lughah Arabi dah, Arabi dah. Fi ragbati fihi, pada gemar pada sel Arabi dah. Wayani isamarihi atah pada kata atiri zahrihi. Wayani isamarihi. Siapa tu nah? Idopak lah. Idopak yani kepada samarihi dah. Idopak yani kepada samarihi itu. Idopak ia dapat sifat kepada mausuh. Jadi ai wasamarihi aliyani'in. Oh gitu. Ia dapat yani'in kepada samarihi. Ia dapat sifat kepada mausuh. Tak ada dirinya. Wasamarihi aliyani'in. De buahnya. Buah. Sila Arabi. De buahnya buah bagi lisan Arabi, mana buah nak buah aliyani ye masuk sedap mangi. Masuk sedap ni masuknya mana yani mana apa ye masuk sedap masuk dia mananya boleh masuk sedap masuknya mana mana comel ni besar dah de kamadia itu apa samari doh boleh kan itu apa samari pada ho tu idhafah musyabbah bi kepada musyabbah. Jadi ai walisanil arabi al musyabbahi bisamaril yani fi judihi al aini. Apa timulah dah? Idhafah samari kepada kho tu idhafah musyabbah bi kepada musyabbah. Tak ada ai walisanil arabi al musyabbahi bisamaril yani fi judihil aini. De lisan arabi de lughah Arab ye disupo akedio bisamaril yani dengan buah ye masuk sedap supo tu fi judihil aini pada elok oleh mata. Judi fi judil aininya pada elok oleh mata yang oh sedaknya mana ni apa tu sedak dah dah mana kita dia sedak tengok ni sedak bahasa dia mok dekah lah. Wajatanaina min araisi wararihi wa nafaisi dararihi wajatanaina atau lagi atas pada kata sami atas pada ijatanaina min atiriyan wajatanaina dan memungu oleh kami dan mengambil oleh kami belakang dia ma belakang tu ma takiru belakang tu ma tu mahu bagi ma tu mahu bagi ijatanaina belakang min tu bayar mukadda pada ma belakang ini saja asal dia nya wajatanaina ma takiru bihil ainu dan memungu dan mengambil oleh kami akibare takirru bihil ainu ye tetaklah bihi dengan dia dengan ma oleh mata apa dia yakni kinayuh oh tetak mata ni apa dia yakni kinayuh
daripada sejuk mata desuk serenuk suka lagi. Ha, teman kenanya tetap oleh mata pada dia kenanya daripada sejuk mata desrenuk mata melihat dia. Apa dia mata keru ni min bayar pada ma min aro isi wurarihi min aro isi aro isi dah aro isi jamuk daripada arusatin. Aro isi jamuk fradio arusatin. Aro isi jamu arusatin. Wurarihi jamu hurratin. Jangan pelakor tu. Aro aro isi wurarihi daripada segala pengating-pengating. Pengating orang bernikah lah. Pengating lah. Aro isi dah. Aro isi jamu daripada arusatin. Wurarihi jamu daripada hurratin. Aro isi wurarihi daripada segala pengating-pengating. Daripada segala hamba-hambanya. Arabi dah. Pemikir dah. Apa ni? Wurarihi segala hamba-hambanya. Mana ni? Hamba-hanya Arabi. Lisan Arabi. Luh Arab lah. Min aro isi wurarihi daripada segala pengating-pengating. Daripada segala hamba-hambanya. Lisan Arabi. Hamba-hanya hamba lisanil Arabi. Jadi idhafah dah. Idhafah aro isi lah. Idhafah aro isi kepada wurarihi lah. Dikata ke idhafah lil bayani ai min aro isi hiya wuraruhu min idhafah aro isi kepada wurarihi idhafah lil bayani ai aro isun hiya wuraruhu. So gitu boleh ataupun min lisanil a'ar. Ha, cukup dah. Ha, tu laki tu kalau dihina. Maknanya daripada segala pengating-pengating, hiya iaitu guruh ni, ialah salah hamba-hambanya. Ha, gitu dah. Jadi idhafah lah. Idhafah gurarihi kepada kha tu. Ha, tengok lah. Idhafah musyabbah bih kepada musyabbah. Ai min lisanil arabi al musyabbahi bil ghurari al araisi. Daripada lughah Arab ia disupo akhirnya bil ghurari dengan segala hamba-hamba bagi sebab pengating. Apa kata pengating comel eh? Apa dia? Jadi pada pihak comel de endo. Nah gitu dah. Wanafa isi atas pada kata hurari atau pada ara isi ya. Wanafa isi dororihi. Wanafa isi daya indah-indah daripada segala permata-permatanya Arabia. Wanafa isi dororihi daya indah-indah ya elu-elu ya come-come dari segala permata-permatanya fil Arabia, lisan Arabi. Jadi apa ni? Nafaisi. Nafaisi jamuk daripada nafisatin. Dororihi jamuk daripada durratin. Durrah lah. Maknanya ia indah-indah permata-permatanya. Mata lisan Arabi lah. Comel. Lisan Arabi ni kalau geti dia lah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kata berarti Muhammadin. Nak sambung nombor nun sambung. Muhammadin nabiyyi. Kena wasala. Wa sallallahu mudah-mudahan muslawat oleh Allah di atas penghulu kami. Siapa penghulu kami? Pada-pada sayyidina Muhammadin. Muhammadin pada sayyidina. Ala sayyidina di atas penghulu kami. Siapa penghulu kami? Muhammadin. Nabi Muhammad.
an-nabiyyi. An-nabi sifat bagi bagi Muhammad. Siapa dia Muhammad? An-nabiyyi ye jadi nabi. Nah Muhammad dia ye jadi nabi. Al-awhadi ye nomor satu dia ni. Ini lebih sekali nabi kita ni. Al-awhadi ye nomor satu. Mana ye lebih sekali? Al-awhadi sifat yang kedua bagi Muhammadin. Akramu. Kalau baca akramu. Akramu man bu'itsa lil ibadi. Tapi baca cuma baca apa ni akrami dah. Baca akram ya. Baca akrami. Boleh baca belaka tu. Akramu boleh kalau baca akram dah. Kalau baca akramu jadi khabar bagi mubtada yang mahzuf. Huwa akramu man. Huwa yaitu Nabi Muhammad ni akramu. So gitu. Kalau baca akrami jadi bada pada Muhammadin. Siapa Nabi Muhammad? Akrami man. Semulia-mulia man bagi mereka. Apa dia mana? Man aina rusuli mana? Bayar mana? Man aina rusuli. Berdosa rasul-rasul. Ia ni mulia sekali. Semulia-mulia bagi mereka mu'isa lil ibadi. Ia dibangkit akhir dia ke man masalah hamba-hamba. Dia lebih lagi ambil kita ni. Wa afsahi atas pada akram. Wa afsahi man nataqa bidadi. Dan sepasih-pasih mereka ia bertutur ia ia man dengan dak ngorok dak dah au Nabi lebih sekali ya Nabi urut belaka kok kane boleh pergi boleh tak idah dia ni au au tak boleh belaka kita kane saja Nabi urut dak dia tomel tutur dia dah sepasih-pasih mereka ia bertutur ia man bi dadi ngorok dak kita ngorok dak ni au il lebih sekali Nabi kita dah. Faradallahu an alihi al-bararihi wa ashabihi al-khiyarah. Faradallahu an alihi mudah-mudahan. Maka farada mudah-mudahan redha oleh Allah an alihi daripada keluarganya, keluarga Muhammadin. Maka keluarga Al-Bararihi. Al-Bararihi ni jam'u Al-Bari. Dia bahasa dia apa ni? Ini berarti macam Al-Bararah. Ha, kata abang sajak tahra tu kan. Wa an alihi Al-Bararah. Daripada keluarga keluarga Sayyidina keluarga Muhammad Al-Bararihi Al-Bararah. Dia apa ni? Sebenarnya Al-Bararah ni asal dianya Al-Barati. Al-Barati. Al-Barati ngata dah. Berarti Al-Bararah. Ha ya panggil syah berarti ya. Ha tempat ha panggil ha ni. Ah panggil sajuk dak tah ha. Betah tah ha dah. Maknanya Al-Bararah. Maknanya keluarga Nabi ia buat baik. Wa ashabihi al-khiyarah.
dia sahabat-sahabatnya Muhammad al-khiyarah ia lebih mereka itu. Amma ba'du wallahu ala. Allah salatlah. Kitabu abniyatil asma'i wal af'ali lil alimi al fadili Ahmad ibn Muhammadin Zain ibn Mustafa al Fatani al mutawaffa Lailatul Arba'i. Kitabu abniyatil asma'i wal af'ali lil alimi al fadili Ahmad ibn Muhammadin Zain ibn Mustafa Al-Fatani Al-Mutawaffa Laylatal Arbi'ai Hadiyata Asyarata Zilhijjati Syarifati Zilhijjati Asyarifati. Sanata 1325 Al-Khamisati Wal-Ishrina ba'dal alfi wassalasami'ati bil haramil makkiyi tayyaballahu ta'ala sarahum wa rahimahum wa nafa'ana bi barakatihim amin. Kitabu ay haza kitabun kitabu jadi khaba bagi mubtada ya mahzuh takde haza haza bermula ini hazal kitab ini kitab kitabu abniyatil asma'i wal af'ali Tengok tak? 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 Tengok tak?